5 minutes later. What? Go here, go here. Go, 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 go here, go here. Oh, there, oh, free kill cakap kau. Wait, tapi dah, Zik. Kau lupa aku apa? Aku lalu, kau belah aku, boy. Boleh, boleh, boleh. Allah, bro. Cool. Tank aku lah. Oh. Alamak. Ada? Kalau DVD, aku kira lagi. Kau lagi tepi. Kau lagi tepi kan? Jom. Dan aku ada kereta. Alamak. Gua ni, gua ni. Bal. Setan ni, bal. Alamak. Nampak dah, bal. Kau tengah sakit pokok ke, bal? Aduh, sakit, man. Aku tak perasan lagi teman datang dah. Boleh buat ni. Tak perasan aku. Oh, nice. Tak apa. Ambil pun. Tank mah, tank mah. Alamak. Aku nak suruh kau masuk tower nak. Aku tukar aggro. It is what it is. Aku dah habis lah. Kau masuk dalam. Oh! Kenapa dia tak tarik? My boy! Cintu. Oh no. Oh. Boleh buat. Zero. Mati kot. Get out. What about me, bro? Oh shit, I got silent. Hidup sikit. 5 minutes later. Come on, bud. Get the job, boy. Sakit, sakit, sakit. Oh, sakit sih. Ya Allah, sakit bener sakitnya. This is humiliating. Structures are fortified. Ni kau. Berapa tu? Oh, kau nak bakar aku eh? Ha, sini bakar aku. Bakero. Okey. Eh, ada asal dia PB kat aku. Oh, PB kat bawah tu. Dia portal. Dia portal ni. Ah, tak sel tu. Yelah, dia portal bawah sini. Flashback. Don't tak ada apa ni. Kesalahan kalau aku kena hook ke? Aku tak ada, belakang tu ada. Go. The best. Go lagi. Okay. Aku tak ada silent boy. Sakitnya. Aku mati. Ultra boy, tolonglah guys. Kasih the rampage boy. Razik, budak tak bodoh ni. Aku kena atas bodoh. Janganlah berlalu belakang aku. Oh tidak. Oh ni ada lagi. Ah tak ada. Rampage lah eh. Good job. Oh no. Apa yang kena eh? Alamak. Eh. Fight lah, fight.
Oh, ambil kau, mati seorang. Ni, pas ni. Kau kau boleh dorong kau ambil pelik pun. Belakang lah. Panas mana tu? Regen je. Ambil lagi game sangat, tak boleh tu sebab dia orang PA tu. Padahal kita tengah leading sebenarnya ni tau. Benar ni. Guna, guna, guna. PA tu kan? Dah, look at ni. Oh, ya Allah, hati tu kan? Arti, ya Allah, tambah sikit je dia. Boleh kot. Allah, Akbar. Aku pun doi, aku pun doi, aku pun doi. Oh? Aku mana aku boleh kena ice pump. It was the best feeling I've ever had. Faster, faster. Allah, dah sempat weh. Hush. Okay. Oh, aku nak stun. Aku nak stun. Boleh buat. Kalau aku jumpa pimpin aku. Dia buka lah. Allah, buat sakitnya, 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 sakitnya. Oh, sakit. Terbayar, Haris. Yeah, boy. Okay. Allahu Akbar, tak sempat lah, boy. Patut aku susah teknik petek ni pun. Silap lah. Aku nak baik-baik tapi tak ada TP. Sedang, boy. Sikit, guys. Ah, Razik, kau jangan jam kat PB, Zik. Kau jam kat ni, Zik. Satu kat Sam. Tak ada yang budak. Okay, next one, next one. Win, win. We win, we win, yes. Kejar, Razik. You lagi! Aku akan travel ni. Go. The enemy's middle tower has fallen. Mega kill. Oh. Allah. Eh, ada lagi? Oi. Aku buat attack miss ke, boy? Attack attack miss tu. Oh, baju saya tak layan aku. Oh, kan? Kau. Aku dibati, boy, menjang. Okay lah, guys. Aku dikirik, guys. Kau boleh... Oh, aku tak ada ni je. Ber rating wey. Oh, Iqbal. Tak boleh rating wey. Pengen dusan macam boleh solo. Baik wey. Rampage tu dah dapat. Jadi Aegis. Kau tak ada bebek ke? Tak tolong. Tak ada, tapi dipis. Haa. Oh, terbaik, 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 terbaik. Tahu, tahu, tahu. You're doing very well. I'm very proud. It's over 9,000.